Menteri Besar Terengganu, Datuk Seri Haji Ahmad Said hadir di Majlis Pelancaran Jentera Pilihan Raya Calinan Rakyat Parlimen Tangga Batu di Sekolah Menengah Kebangsaan Tanjung Gelam, Tanjung Keling, Melaka baru-baru ini. Dalam majlis tersebut, seramai 114 veteran UMNO Tangga Batu telah menerima sijil dan cenderamata penghargaan di atas jasa serta sumbangan mereka kepada parti yang disampaikan oleh Datuk Seri Haji Ahmad Said. Turut hadir Ahli Parlimen Tangga Batu yang juga Ketua UMNO bahagian berkenaan, Datuk Wira IR Idris Harun, Adun Sungai Udan Datuk Yaakob Muhammad Amin, Adun Pantai Kundur Datuk Abdul Rahman Abdul Kadim dan Adun Paya Rumput Datuk Tahir Hassan.